Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. 10 bilion ringgit Malaysia boleh diselamatkan dari kebocoran perolehan kerajaan, kata Anwar Ibrahim. Berita sepenuhnya yang dipetik daripada Malaysia Kini. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata negara boleh melakukan penjimatan sehingga 10 bilion daripada kebocoran yang berlaku dalam sistem perolehan kerajaan. Anwar yang juga Menteri Kewangan berkata kebocoran boleh dihentikan sekiranya amalan rasuah dibanteras di semua peringkat termasuk mengubah cara lama, iaitu tanpa campur tangan politik atau kepentingan peniaga besar dalam perolehan kerajaan. Kita mengalami kebocoran yang tinggi belum 2 bulan. Saya jadi Kementerian Kewangan sudah kenal pasti 3 bilion hingga 4 bilion yang boleh diselamatkan, katanya ketika berucap pada Majlis Dialog Belanjawan 2023 bertema Pembangunan Malaysia Madani di sini. Turut hadir iaitu dua timbalan Menteri Kewangan Datuk Seri Ahmad Maslan dan Stephen Sim Chee Kiong, Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali dan Timbalan Ketua Setiausaha Pembendaharaan Datuk Johan Mohamud Merican. Anwar berkata daripada pengalamannya, ketirisan dapat dikurangkan sekiranya hal-hal perolehan diserahkan kepada pihak yang berupaya dalam isu seperti banjir atau pembelian senjata. Biarkan urusan perolehan untuk tentera udara, laut dan darat dipertanggungjawabkan, mengusulkan jenis barangan terbaik dan rundingan antara kerajaan tanpa campur tangan dari politik atau kepentingan peniaga, katanya. Sementara itu, Anwar berkata pendekatan dalam bajet 2023 seharusnya adalah untuk memulihkan keyakinan pelabur domestik dan luar negara serta mempercepatkan kelulusan pelaburan.